pakej tambahan RM10 bilion bantu PKS bela nasib hampir 5 juta pekerja tempatan. RM236 kes COVID-19 pulih dan dibenar discharge hari ini, jumlah tertinggi dicatat setakat ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita perdana bersama saya Syahril Sarafuddin dan saya Larendra Fiona Benatbaikan. Mendengar dan prihatin dengan keperluan sektor terjejas, Perdana Menteri mengumumkan pakej prihatin PKS tambahan berjumlah RM10 bilion. Tujuannya membantu ringankan beban kewangan perusahaan kecil dan sederhana PKS. Dan pakej RM10 bilion itu memberi manfaat kepada 4.8 juta pekerja tempatan. Jelas Tan Sri Muhyiddin Yassin, beberapa langkah tambahan diambil termasuk tambahan peruntukan RM7.9 bilion untuk program subsidi upah. Di bawah inisiatif tambahan ini, semua syarikat dengan pekerja tempatan yang bergaji RM4,000 dan ke bawah akan menerima bantuan subsidi upah seperti berikut. Bagi syarikat yang mempunyai pekerja lebih daripada 200 orang, subsidi upah sebanyak RM600 bagi setiap pekerja dikekalkan. Namun, bilangan maksimum pekerja yang layak untuk menerima subsidi akan ditingkatkan daripada 100 orang kepada 200 orang pekerja. Bagi syarikat yang mempunyai bilangan pekerja 76 hingga 200 orang, syarikat akan menerima subsidi upah sebanyak RM800 bagi setiap pekerja. Akhir sekali, bagi syarikat yang mempunyai bilangan pekerja sehingga 75 orang, syarikat akan menerima subsidi upah sebanyak RM1,200 bagi setiap pekerja. Majikan yang memilih untuk menerima bantuan tersebut diisyaratkan untuk mengekalkan pekerja mereka sekurang-kurangnya untuk tempoh 6 bulan, iaitu dalam tempoh 3 bulan semasa menerima subsidi upah dan 3 bulan selepas itu. Dalam pada itu, geran khas prihatin berjumlah RM2.1 bilion diwujudkan bagi semua syarikat PKS mikro yang berkelayakan. Kerajaan akan menyediakan geran khas RM3,000 untuk setiap syarikat mikro yang akan memberi manfaat kepada hampir 700,000 PKS mikro di seluruh negara. Untuk menikmati kemudahan berkenaan, PKS mikro perlu berdaftar dengan Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN sebelum 1 Januari lalu. Kerajaan turun menggesa organisasi pemberi pinjam wang yang berdaftar di bawah Akta Pemberi Pinjam Wang 1951 memberi moratorium ke atas bayaran ansuran PKS selama 6 bulan mulai bulan ini. Selain meringankan beban kewangan PKS, kerajaan juga mengambil beberapa inisiatif untuk memudahkan PKS mendapat manfaat sepenuhnya daripada semua bantuan yang telah diumumkan. Berikut penambahbaikan yang akan dilaksana. Kerajaan juga bersetuju memberi moratorium secara automatik selama 30 hari daripada tarikh terakhir PKP untuk syarikat mengemukakan dokumen berkanun kepada SSM. Menurut Tan Sri Muhyiddin, tempoh serahan simpan penyata kewangan syarikat juga dilanjutkan selama 3 bulan daripada tarikh terakhir PKP. Kelonggaran ini diberikan pada syarikat yang mempunyai tahun kewangan berakhir 30 September hingga 31 Disember 2019.
Walau bagaimanapun, syarikat perlu memohon kelonggaran ini daripada SSM dan tiada fee penghantaran lewat akan dikenakan atas permohonan berkenaan. Dalam hal itu, pengurangan bayaran levi pekerja asing 25% kepada syarikat yang permit pekerja mereka tamat pada 1 April hingga 31 Disember tahun ini tidak terpakai kepada pembantu rumah. Majikan dan pekerja boleh merujuk kepada Jabatan Tenaga Kerja untuk mendapatkan nasihat berkaitan sebarang masalah supaya dapat diselesaikan. Sebarang rundingan tertakluk kepada undang-undang pekerja di negara ini. Dalam kalangan perusahaan mikro dan kecil, kerajaan juga akan mempertimbang pelbagai inisiatif untuk merangsang sektor syarikat baru mula atau startups. Menurut Tan Sri Muhyiddin, langkah itu diambil setelah impak terhadap sektor itu yang turut terjejas akibat PKP diambil kira. Syarikat startup merupakan faktor pemboleh ataupun enabler serta pendorong yang penting pada penggunaan teknologi dan kemajuan potensi modal insan bagi menjadikan negara ke arah IR 4.0 dan menyedari kepentingan startup. Kerajaan akan mempertimbang pelbagai inisiatif untuk merangsang sektor ini dalam tempoh yang sukar ini. Bagi memastikan semua inisiatif prihatin dan prihatin tambahan dilaksana dengan lancar, unit laksana ditubuhkan di Kementerian Kewangan bagi memantau dan melaporkan perkembangan pelaksanaan semua inisiatif kepada Perdana Menteri dan Kementerian Kewangan. Kerajaan akan membentangkan rang undang-undang perbekalan tambahan untuk semua pakej rangsangan ekonomi yang telah diumumkan pada sidang Parlimen akan datang. Dalam hal itu, kerajaan turut bersetuju memansuhkan kadar faedah 2% untuk skim kredit mikro. Dan ia membabitkan dana RM500 juta di bawah Bank Simpanan Nasional BSN. Dan skim pinjaman mudah untuk syarikat mikro ini juga dipanjangkan kepada tekun nasional dengan had maksimum pinjaman sebanyak RM10,000 setiap syarikat pada kadar faedah 0%. Dan untuk tujuan ini, dana sebanyak RM200 juta akan disediakan. Pemohon hanya boleh memilih salah satu daripada skim ini bagi membolehkan lebih ramai peniaga menikmati kemudahan ini. Tan Sri Muhyiddin turut menggesa pemilik premis swasta untuk mengurangkan kadar sewa premis. Tempohnya sekurang-kurangnya sepanjang PKP dilaksana dan 3 bulan selepas PKP berakhir. Pemilik bangunan atau ruang perniagaan yang memberikan pengurangan atau pelepasan sewa kepada penyewa premis perniagaan yang terdiri daripada perusahaan kecil dan sederhana akan diberi potongan cukai tambahan bersamaan dengan amount pengurangan sewa tersebut bagi bulan April 2020 sehingga Jun 2020. Potongan cukai tambahan ini diberikan tertakluk kepada syarat pengurangan sewa iaitu hendaklah sekurang-kurangnya 30% daripada kadar sewa asal bagi tempoh tersebut. Kerajaan mengecualikan bayaran sewa atau memberi diskaun sewaan untuk peniaga runcit PKS bagi premis yang dimiliki syarikat berkaitan kerajaan GLC. Bagi menyokong penyampaian inisiatif prihatin, portal imsme.com.my yang dikendalikan Credit Guarantee Corporation GCG dengan sokongan Bank Negara bersedia menerima permohonan pinjaman PKS. Selain memohon pinjaman terus daripada institusi perbankan, pengusaha PKS juga punya pilihan untuk membuat permohonan pinjaman melalui portal IMSME. Portal ini juga menyediakan khidmat MyKNP iaitu khidmat nasihat pembiayaan untuk PKS. 236 kes berkaitan COVID-19 telah pulih dan dibenarkan discharge hari ini. Ketua Pengarah Kesihatan Dato' Dr. Nur Hisham Abdullah menjelaskan ia merupakan jumlah tertinggi setakat ini menjadikan kumulatif kes sembuh dan discharge adalah 1,241 kes. Sementara itu terdapat satu pertambahan kes kematian berkaitan COVID-19 dilaporkan menjadikan jumlah kumulatif kes kematian akibat COVID-19 di Malaysia
adalah sebanyak 62 kes. Bahawa terdapat 230 kes kematian ke-62, iaitu kes 3,663, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 67 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit kencing manis dan darah tinggi. Beliau mempunyai sejarah kontak rapat dengan beberapa kes indeks yang positif COVID-19 daripada Perhimpunan Distri Petaling, iaitu kes 1,265, kes 1,266, kes 1,267, kes 1,404 dan kes 2,549. Beliau telah dirawat di Hospital Sultanah Nur Zahirah Terengganu pada 29 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 5 April 2020 jam 10.22 pagi. Dalam perkembangan yang sama, Datuk Dr. Nur Hisham turut memaklumkan 131 kes baru dilaporkan menjadikan jumlah kumulatif kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 3,793 kes. 54 daripada 102 kes positif yang sedang dirawat di unit rawatan rapi ICU memerlukan bantuan pernafasan. Datuk Dr. Nur Hisham turut menjelaskan mengenai hasil siasatan terhadap beberapa kes dan kluster COVID-19. KKM dapati dua kluster berkait rapat dengan perhimpunan besar-besaran melibatkan jangkitan sehingga generasi kelima. Kedua-dua kluster berkenaan adalah persidangan keagamaan di Kuching, Sarawak dan majlis perkahwinan di Bandar Baru Bangi, Selangor. Yang pertama ialah persidangan keagamaan di gereja selama 3 hari yang telah berlangsung di Kuching, Sarawak. Setakat ini, seramai 83 orang telah disahkan positif COVID-19 daripada kluster ini, di mana terdapat 2 kes kematian, iaitu kes 358 dan kes 2,471. 5 kes kritikal dirawat di unit rawatan rapi ICU, 50 kes sedang dirawat di hospital, 25 kes bawah pemerhatian di pusat kuarantin dan 1 kes discharge yang telah pulih sepenuhnya. Sementara itu, 88 kes disahkan positif COVID-19 daripada kluster majlis perkahwinan di Bandar Baru Bangi, Selangor, termasuk 1 kes dirawat di unit rawatan rapi ICU. Setakat ini, tiada kes kematian dilaporkan berkaitan dengan kluster ini. Tambah Datuk Nur Hisham, masyarakat perlu mengelak daripada mempersalahkan dan mendiskriminasi pesakit atau kumpulan yang dikaitkan dengan kluster jangkitan COVID-19. Jelasnya, setiap individu perlu memainkan peranan untuk membantu kerajaan dalam memastikan usaha mengekang penularan jangkitan virus berkenaan. Gaji selidik ubat untuk merawat pesakit COVID-19 di negara ini akan bermula tidak lama lagi. Datuk Dr. Nur Hisham menerusi kenyataan media memaklumkan proses itu akan disegerakan selaras penyertaan Malaysia dalam kaji selidik solidariti dilancarkan Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO. Kaji selidik itu adalah usaha julung kali bagi mengumpul data boleh dipercayai dan membandingkan keselamatan serta keberkesanan 4 protokol rawatan menggunakan kombinasi ubat remdesivir, lopinavir dan juga ritonavir.
Interferon beta, chloroquine dan juga hydrochloroquine. 9 hospital akan terlibat termasuk Hospital Tuanku Fauziah Perlis, Hospital Sultanah Bahiyah Kedah, Hospital Pulau Pinang, Hospital Sungai Buloh dan Hospital Kuala Lumpur, Hospital Umum Sarawak dan Hospital Queen Elizabeth di Sabah. Penyelidikan akan diketuai oleh pakar perunding penyakit berjangkit Hospital Pulau Pinang, Dr. Chow Ting So bersama 16 pakar perubatan penyakit berjangkit dan ahli farmasi sebagai penyelidik bersama di hospital masing-masing. Dato' Dr. Nur Hisham turut memberi jaminan kaji selidik itu akan mematuhi semua piawaian keselamatan yang ditetapkan bahagian regulatory farmasi negara. Pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD di mana-mana kawasan selepas ini akan lebih berfokus. Menurut Menteri Kanan Keselamatan Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob, kerajaan menerusi Kementerian Kesihatan KKM akan mengeluarkan prosedur operasi standard SOP baru mengenainya supaya ia tidak membabitkan radius kawasan terlalu luas. Misalnya, mungkin satu kampung saja yang dulu mungkin satu kampung saja yang terdapat positifnya kes, tetapi kawasan yang ditutup mungkin terlalu luas sampai 5 kilometer radius, 6 kilometer radius dan sebagainya. Jadi kita akan lihat kalau di lemah pantai mungkin tempat dia dari segi densitinya tinggi. Jadi kita akan lihat bagaimana tempat mana dan sebagainya yang perlu di adakan lockdown tersebut. Sebab mesti kita tahu kalau kita adakan lockdown bermakna lockdown sepenuhnya. Tidak boleh keluar rumah, tidak boleh membeli barangan dan sebagainya. Jadi sebab itulah kita Pertuan Kesihatan akan come out dengan SOP yang baru mengenai kawasan yang akan di lockdown ini secara sepenuhnya. Beliau mengulas mengenai beberapa lokasi zon merah yang kini sudah melebihi 300 kes positif COVID-19 seperti di Lembah Pantai dan Petaling Jaya. Ketika ini, PKPD dilaksanakan di tiga kawasan iaitu di Simpang Renggam Keluang Johor, Sungai Lui, Hulu Langat, Selangor dan Menara Siti Wan Ibu Negara. Tiga kawasan itu sudah merekodkan lebih 450 kes positif COVID-19. Dalam itu, Datuk Seri Ismail Sabri memaklumkan kelulusan operasi yang diberi kepada kilang minuman keras dalam tempoh PKP sebelum ini dibatalkan serta-merta. Keputusan itu dibuat selepas mesyuarat. Arak, Heineken dan Carlsberg yang mendapat surat pelepasan untuk pembukaan kilang mereka. Hari ini, di dalam mesyuarat khas Menteri, di mesyuarat khas Kabinet, Kabinet yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, kita telah pun membuat keputusan bahawa kelulusan yang diberikan itu terbatal ataupun dibatalkan. Pihak MITI akan mengeluarkan surat pembatalan serta merta. Kawasan Ceras diklasifikasikan sebagai zon merah COVID-19 selepas mencatat 44 kes. Ia menjadikan empat kawasan di Kuala Lumpur kini diisytiharkan sebagai zon merah selepas Lembah Pantai dengan 376 kes, Kepung 112 kes dan Titi Wangsa 90 kes. Makluman itu dimuat naik di laman Twitter Kementerian Kesihatan. Sesebuah kawasan akan diletakkan di bawah zon merah sekiranya mencapai lebih 40 kes. Kesemua jumlah kawasan zon merah di negara ialah 18 kawasan. Ia melibatkan Hulu Langat, Petaling, Kuching, Seremban, Keluang, Johor Bahru, Kelang, Gombak, Kinta, Kota Bharu, Tawau, Hilir Perak, Jerantut dan Batu Pahat. Jumlah kes di zon merah yang telah dilaporkan setakat ini ialah 2,453 kes daripada jumlah keseluruhan. Sehingga kini 22 zon jingga, 78 zon kuning dan 30 zon hijau telah dilaporkan. Di Negeri Sembilan, kawalan pihak berkuasa di daerah Seremban dan Rembau yang turut dikategorikan zon merah COVID-19 terus diperketat. Menurut Menteri Besar Dato' Sri Aminuddin Harun, bilangan sekatan jalan raya akan ditambah di dua kawasan tersebut bagi mengawal aliran trafik keluar masuk.
Kita dimaklumkan oleh pihak keselamatan bahawa roadblock ataupun apa sekatan jalan raya roadblock ditambah di dua kawasan ini dan untuk memastikan bahawa perjalanan keluar masuk daripada daerah ini dapat kita ketatkan lagi. 8,073 petugas barisan hadapan telah ditugaskan dalam tempoh PKP di Negeri Sembilan. Dato' Sri Aminuddin menyatakan perkara itu selepas menerima sumbangan 10,000 keping topeng muka daripada syarikat LTS Properties kepada kerajaan negeri. Setiap orang ada destinasi berbeza. Ada yang jalan-jalan cari makan, membeli belah, nikmati pemandangan, tambah pengetahuan, hilangkan bosan atau mungkin sahaja ikut kawan. Dan sebaik-baik yang dicari, mulakan dengan Andalusia Travel and Tours, penyucian jiwa di Tanah Suci. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berdasarkan pemantauan hujan terkumpul selama 12 jam iaitu sehingga ke pukul 7 malam hari ini, iaitu mendapati hujan lebih tertumpu di kawasan selatan Semenanjung Malaysia termasuklah di kawasan Sarawak dan juga Sabah dengan mahun hujan terkumpul tertinggi setakat ini iaitu sebanyak 24.2 mm di kawasan daerah Nabuan Negeri Sabah. Manakala bagi suhu maksima tertinggi iaitu paling tinggi 35 darjah Celsius di kawasan daerah Sik termasuklah di kawasan daerah Petaling Jaya dan juga Nabawan Negeri Sabah. Dengan status gelombang habur buat masa ini masih lagi di kawasan Nabawan iaitu tahap 1 keadaan berjaga-jaga yang kita boleh katakan iaitu suhu maksimum di antara 35 sehingga 37 darjah Celsius selama 3 hari berturut-turut. Bagi keadaan cuaca semasa pula kelihatan hujan dan juga ribut petir masih lagi terdapat di kawasan timur negeri Kedah dan juga utara negeri Perak termasuklah daerah Batang Padang dan juga Hulu Selangor di negeri Selangor. Juga terdapat hampir di kesemua daerah negeri Sembilan termasuklah daerah Tangkak dan juga Muar bagi negeri Johor. Hujan ini dijangka berlanjutan sehingga ke 2 jam lagi. Di samping itu di Sabah dan Sarawak kelihatan hujan masih lagi berterusan semenjak petang hingga ke malam ini melibatkan bahagian Betong, pedalaman Kapit dan juga bahagian Miri juga termasuk di daerah Tongod bagi negeri Sabah. Ramalan hujan bagi keesokan pagi perlu Met Malaysia menjangkakan hujan di satu dua tempat akan meliputi hampir di kesemua bahagian negeri Sarawak termasuklah bahagian pedalaman negeri Sabah dan juga wilayah Persekutuan Labuan. Sekian dahulu laporan cuaca buat malam ini. Dapatkan informasi cuaca di laman sesawang dan juga media sosial kami. Saya Abdul Aizad. Assalamualaikum. We'll be right back.
202 pelarian etnik Rohingya yang ditahan dalam sebuah kapal di perairan Langkawi semalam akan menjalani proses kuarantin. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mengesahkan kesemua mereka akan dikuarantin untuk saringan COVID-19 di pulau berkenaan. Oleh kerana mereka telah pun berada di negara kita, di perairan kita, maka itu menjadi tanggungjawab kita untuk menjaga kepentingan mereka. Oleh itu, mereka akan dikuarantin di Langkawi. Maka Kementerian Luar, Jabatan Immigration dan NADMA telah pun ditugaskan untuk membantu mereka dan menyelesaikan isu yang dihadapi oleh mereka. Kira-kira 8.45 pagi semalam, APMM Kedah dan Perlis menahan sebuah bot membawa 202 penata asing tanpa izin etnik Rohingya itu berhampiran pantai sebuah pusat peranginan di Langkawi. 47 individu dalam siasatan PUI yang dikuarantin di Institut Latihan Perumahan dan Kerajaan Tempatan IKPKT Bukit Tinggi Bentong Pahang pula dibenarkan pulang ke rumah masing-masing lai semalam. Mereka disahkan negatif COVID-19 hasil ujian sampel yang dijalankan Kementerian Kesihatan sebanyak 3 kali. Jelas penyelaras stesen kuarantin IKPKT, Kapten Muhammad Hafizi Zakaria, kesemua mereka dikuarantin sejak 20 Mac lalu kerana mempunyai hubungan rapat dengan pesakit COVID-19. Sebelum ini, stesen kuarantin itu menempatkan seramai 99 PUI termasuk 23 warga asing, kesemuanya lelaki berusia antara 14 hingga 77 tahun. Seramai 58 petugas daripada pelbagai agensi kerajaan ditugaskan bagi memastikan kebajikan dan keperluan mereka yang dikuarantin tidak terabai. Negatif daripada jangkitan COVID-19 tidak bermakna bebas selama-lamanya daripada wabak tersebut kerana penyakit bawaan virus itu ialah virus baru yang berubah dan sentiasa dinamik. Menurut Pakar Perubatan Kesihatan Awam KKM, Dr. Dalila Roslan, individu berisiko yang pernah dijangkiti COVID-19 turut berisiko mendapat jangkitan virus yang lain. Inilah yang saya jelaskan tadi, disebabkan oleh coronavirus ini masih lagi merupakan virus yang baru yang sedang dikaji. Jadi kita tiada kepastian sama ada ketahanan ataupun antibody immune system yang wujud dalam badan mereka itu sama ada ia lifelong. Maksudnya lifelong ni adalah adakah ia selama-lamanya, maksudnya bila seorang dijangkiti dan dia tak boleh dijangkiti lagi, itu kita tak pasti. Masih belum ada kajian yang banyak dan kukuh untuk menyatakan sedemikian. Virus COVID-19 biasanya tertumpu pada rongga hidung, mulut, tekak dan paru-paru menyebabkan individu dijangkiti akan mengalami masalah pada paru-paru dan sukar bernafas. Dr. Dalila yang ditemubual dalam program Selamat Pagi Malaysia juga menasihatkan mereka yang negatif daripada virus itu dan dibenarkan pulang perlu terus menjalani kuarantin di rumah untuk tempoh 14 hari lagi kerana mereka berisiko dijangkiti semula virus tersebut. Akses kepada pembelajaran tidak terjejas meski rakyat terpaksa melalui tempoh PKP yang sudah memasuki hari ke-20. Baik kepada pelajar mahupun ibu bapa, pelbagai peluang untuk meneruskan sesi pembelajaran disediakan termasuk slot TV pendidikan menerusi saluran TV OK yang mula bersiaran hari ini. Aku semua masa belajar. Aku setengah belajar lah ni. Kita tengok TV tu. Ke TV pendidikan lah. Kenapa belajar tak pakai buku je? Sebab awal ni dah suasana kat sekolah. Kalau kita tengok TV pendidikan, rasa macam ada kat sekolah pula kan? Contoh, mata untuk kita melihat apa yang cikgu ajar kat depan. Telinga untuk kita mendengar apa yang cikgu ajar. Dan tangan untuk kita menulis. Oh, best ke TV pendidikan? TV pendidikan best.
menerusi saluran TV OKRTM, slot yang disediakan Kementerian Pendidikan itu disiarkan selama 2 jam setiap hari sepanjang tempoh PKP. Ia merupakan usaha tambahan kepada siaran EduWeb TV yang dilaksana secara talian di Delaman, Sesawang. Inisiatif Kementerian Pendidikan ini dialu-alukan ibu bapa yang sedia meluangkan masa bersama anak-anak menonton siaran berkenaan. I'm so proud of it sebab macam kerajaan memang betul-betul bagi a full support to us untuk make sure anak-anak tak tertinggal pelajaran pada musim ni lah. Just I rasa kalau nak tambah sikit untuk keberkesanan, maybe boleh buat macam online quizzes to make it more interactive ataupun ada satu ruang where anak-anak boleh tanya ataupun boleh text in kalau macam diorang tak faham macam. Program yang telah dirancang oleh Kementerian Pendidikan ini adalah bagus, tetapi sokongan para ibu bapa adalah penting bagi memastikan para pelajar menonton siaran ini. Kalau boleh, pada pandangan saya lah, guru hasilkan video, okay, video mengajar ataupun video memberi arahan kepada pelajar-pelajar bagaimana nak buat kerja macam ni, anak yang kecil lagi ni. So kalau ibu bapa cakap ni, dia kurang sikit lah, dia rasa dia macam sedang bercuti dan sebagainya. Tapi kalau dia boleh dengar daripada cikgu dia mungkin secara live ataupun secara video yang telah dirakam, so apa ni, benda tu boleh mungkin apa ni, membuatkan mereka lebih bersungguh untuk belajar secara online. Seronok sebab menceriakan kanak-kanak. Atau boleh ulang kaji semula benda-benda yang tak belajar dekat sekolah dengan yang belajar lah. Ya, ada lagu. Menarik sangat. Lepas tu, dia ada lagu sampai bercakap kata nama Am. Saya pun dah tahu kata nama Am banyak lagi. Slot TV pendidikan itu juga boleh ditonton secara percuma menerusi saluran 110 My Preview TV atau saluran 146 di Astro dan Astro Enjoy. Baik, slot pendidikan atau kelas at rumah itu juga antara usaha membantu pelajar meneruskan pembelajaran formal di sekolah semasa PKP, khususnya mereka yang bakal menduduki peperiksaan wajib seperti UPSR, PT3 dan juga SPM. Ia juga dapat membantu meningkatkan ketersampaian pendidikan terutama pelajar di kawasan capaian internet yang agak lemah. Yang pertama adalah untuk yang tak ada internet. Yang kedua pula, kita akan tumpukan lebih sedikit kepada pelajar-pelajar yang akan menduduki peperiksaan sebab kita bimbang mereka ini apa tidak dapat apa ni, bahan-bahan yang secukupnya lah, dan pembelajaran kalau terlalu lama PKP ini nanti akan menyebabkan mereka tidak bersedia untuk peperiksaan. Dr. Azwan Abdul Aziz yang menjadi tetamu Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri turut menjelaskan kelas at rumah itu bersiaran 2 jam sehari dari pukul 9 hingga 10 pagi dan 1 tengah hari hingga 2 petang dengan menawarkan pelbagai subjek. Bagi para guru pula, langkah proaktif itu dapat memastikan pelajar sentiasa bersedia khususnya mereka yang bakal menduduki peperiksaan penting termasuk SPM. Dan bila COVID tamat nanti, awak ingat hidup akan kembali kepada normal. Saya risau kalau awak, kalau hidup akan kembali kepada normal tapi otak awak tak normal. Maksudnya otak awak kosong di waktu cuti, awak tak buat apa, jadi awak masuk ke sekolah, awak akan kosong dan awak akan tak nak belajar sampai ke hujung tahun. Dan awak kena ingat, kalau sampai ada SPM tahun ni, awak tak boleh drag kepada tahun depan. Jadi, time ni lah awak nak isi otak awak sepenuhnya. Well, itu adalah satu program yang sangat baik. Kenapa kami kami menjalankan bagi pihak yang ada internet, tapi macam kawasan pedalaman diorang tak ada internet. Jadi bila ada stesen apa, ada rancangan OK ni, itu akan membantu golongan pedalaman untuk belajar juga. Terima kasih. Orang ramai dinasihatkan sentiasa berhati-hati bagi mengelak daripada menjadi mangsa skamer yang mengambil kesempatan ketika bantuan sara hidup BSH mula dibayar hari ini. Peringatan itu disuarakan Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badoh. Rentetan aktiviti penipuan dalam talian yang semakin berleluasa sejak PKP dilaksana. Saya dipahamkan judi online ini berleluasa.
Jadi insyaAllah dalam masa terdekat ini, ya, saya akan ambil tindakan ke atas sindiket ini. Dan saya dapati bahawa sindiket ini mensasarkan orang ramai yang sekarang berada di rumah, ya, dalam keadaan yang begitu santai sekali, ya, menggalakkan mereka untuk berjudi. Saya bimbang wang bantuan prihatin yang disalurkan ini akan hilang. Bercakap di Bukit Aman, Tan Sri Abdul Hamid turut memuji orang ramai yang sentiasa bersabar mematuhi PKP dan memberi kerjasama kepada pihak polis di sekatan-sekatan selain ketika rondaan dilakukan anggotanya. Nasihat beliau kepada mereka yang masih ingkar, patuhilah arahan pihak berkuasa kerana sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya pasti tertangkap juga. Hari ke-20 pelaksanaan PKP menyaksikan jumlah pergerakan trafik yang rendah. Tinjauan di beberapa lokasi sekatan jalan raya sekitar ibu negara mendapati orang ramai mematuhi peraturan ditetapkan. Ikuti laporan wartawan Mohan Chinasame. Antara lokasi yang kami tuju ialah sekitar Bangsar, Brickfields dan Hartamas. Selain kenderaan, pasukan Polis Raja Malaysia PDRM dan Angkatan Tentera Malaysia ATM turut memeriksa penunggang motosikal, terutamanya penghantar makanan. Berdasarkan daripada maklumat anggota polis yang bertugas, terdapat beberapa kes melibatkan penjualan penyedupan rokok serta barangan yang dilarang dalam beg yang mereka bawa. Kami difahamkan dengan sekatan tersebut secara tidak langsung, pengedar rokok seludup atau barangan larangan lain boleh dihentikan. Sebelum ini juga telah tular sebuah video di laman sosial yang menunjukkan seorang pekerja penghantar makanan menjual rokok seludup yang diisi di dalam beg makanannya. Pada masa yang sama, anggota keselamatan menasihati pengguna jalan raya supaya memakai penutup hidung dan mulut serta mengelak keluar secara beramai-ramai. Masuk pelaksanaan PKP fasa kedua ini, kita boleh lihat sendiri bagaimana pihak polis dan juga Angkatan Tentera Malaysia ATM komited dan bersungguh-sungguh dalam melaksanakan penguatkuasaan termasuk mengadakan sekatan jalan raya. Mengapa mereka berbuat demikian? Tindakan mereka ini menjadi penyumbang yang terbesar kepada usaha untuk memutuskan rantaian COVID-19 di negara. Kita sebagai rakyat Malaysia perlu menghormati dan menghargai sumbangan mereka dan patuh kepada perintah yang telah ditetapkan. Mohan Chinasami, RTM. The Economist iaitu media dalam talian antarabangsa menyifatkan Malaysia mengambil langkah berani melalui inisiatif negara membelanjakan sekitar 16% daripada keluaran dalam negara kasar KDNK bagi membantu sektor ekonomi yang terjejas. Langkah tersebut menurut artikel terbitannya dilihat agak mustahil dilaksana bagi negara yang membangun. Pakej rangsangan itu merangkumi jaminan bagi pembiayaan subsidi gaji termasuklah pemberian perkhidmatan internet secara percuma sepanjang tempoh 6 bulan. Ia sekaligus menjadikan Malaysia negara membangun yang menawarkan bantuan terbesar dalam meringankan beban rakyat. India sebagai contoh turut melakukan rancangan yang sama dalam membantu rakyat. Namun ia hanya meliputi 0.8% keluaran KDNK negaranya. Selain itu, susulan penularan wabak pandemik ini, Bank Negara Malaysia baru-baru ini turut mengesahkan sistem kewangan negara mampu menampan kelemahan pasaran berdasarkan ujian tekanan yang dijalankan oleh Bank Pusat meskipun beberapa negara membangun lain mengalami kesukaran dari dasar monetari. Dalam menghadapi waktu-waktu sukar penularan wabak COVID-19, Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia YAPIM turut prihatin dalam membangunkan ekonomi ummah. Melalui konsep membeli sambil menyumbang, YAPIM selaku institusi pembangunan sosial Islam menjadi serampang dua mata dalam membantu masyarakat dari aspek kebajikan menerusi platform YAPIM Smart Online. Kita ikuti laporan yang disediakan wartawan Syafiqah Saad. Program Jom Beli dan Sumbang ini dilaksanakan melalui Pasar Raya YAPIM Smart di mana Pasar Raya ini menjadi pembekal kepada program-program yang dilaksanakan agensi tersebut seperti Food Bank YAPIM.
Bagi membendung wabak COVID-19, ini merupakan salah satu inisiatif kepada masyarakat mengelakkan mereka berkumpul maupun keluar dari rumah bagi mendapatkan sesuatu barangan keperluan. Bila mereka masuk dalam website tersebut ataupun page tu, mereka akan terus boleh memilih barangan mana yang mereka ingin sumbangkan kepada YAPIM. Jadi saya rasa ramai yang mereka sini mempunyai harap, mempunyai satu niat ataupun niat yang murni ini untuk menyumbang. Jadi kadang-kadang mereka lebih suka untuk membeli barangan supaya barang tu terus sampai kepada penerima yang kita tetapkan. Jadi selain daripada membeli barang, mereka juga boleh menyumbang melalui laman web YAPIM, Food Bank, iaitu untuk sumbangan kewangan yang mereka boleh sumbang untuk program ini. Usahawan-usahawan yang berdaftar di bawah YAPIM boleh bersama-sama membekalkan produk barangan kering dan juga sedia dimakan untuk dipasarkan melalui platform tersebut. Masyarakat yang ingin menyumbang boleh terus melayari laman sesawang YAPIM dan pilih barang yang ingin disumbangkan atau pilih pakej nilai sumbangan yang ditawarkan. Dia boleh pilih barang atau boleh pilih pakej. Pakej RM30, RM50 atau RM100. Dan pakej tu dah termasuk kos penghantaran sekali di dalam pakej tersebut. Jadi hanya duduk di rumah sahaja, pilih program Food Bank YAPIM, hashtag jom beli dan sumbang. Okey, masuk saja dalam tu, mereka akan terus pilih sama ada nak memilih barang sendiri ataupun untuk memilih pakej-pakej yang kita dah tetapkan RM30, RM50 dan RM100. Jadi boleh buat semua dan senang je duduk kat rumah dan boleh sampaikan kepada kumpulan sasar. Jadi dah mendapat, boleh laksanakan kebajikan daripada rumah masing-masing. Bermula tempoh PKP diumumkan, sehingga kini YAPIM Smart Online telah berjaya mengumpul hampir RM50,000 hasil sumbangan orang ramai dengan penerima manfaat lebih kurang 3,000 orang. Agihan sumbangan disalurkan kepada rumah-rumah kebajikan, pertubuhan bukan kerajaan NGO dan juga kumpulan dari golongan berpendapatan B40. Setakat ini, YAPIM mempunyai 5 pasaraya YAPIM Smart, iaitu 2 di Kedah, 2 di Pulau Pinang dan 1 di Perak. Syafiqah Saad, laporan JAKIM untuk RTM. Perdana Menteri Britain Boris Johnson dimasukkan ke hospital untuk satu lagi ujian COVID-19 selepas 10 hari disahkan positif wabak itu. Menurut jurucakap Downing Street, Johnson dimasukkan ke hospital atas nasihat doktor peribadinya sebagai langkah berjaga-jaga kerana beliau berterusan menunjukkan simptom. Johnson sebelum ini menjalani kuarantin di rumah. Sudan Selatan melaporkan kes pertama jangkitan COVID-19 melibatkan seorang wanita berusia 29 tahun yang berkhidmat dengan Misi Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB. Pesakit pertama itu tiba di Sudan Selatan menerusi penerbangan dari Belanda 28 Februari lalu. Susulan itu, pihak berkuasa kesihatan melancarkan siasatan terperinci bagi mengenal pasti kontak rapat pesakit. Di Iran, COVID-19 meragut 151 nyawa dalam tempoh 24 jam, menjadikan jumlah keseluruhan yang maut 3,603 orang. Bagaimanapun, kerajaan sudah membenarkan aktiviti ekonomi berisiko rendah mulai Sabtu ini selepas jumlah jangkitan menurun untuk hari kelima berturut-turut. Menurut Presidennya Hassan Rouhani, kegiatan ekonomi bandaraya Tehran pula akan dibenarkan pada 18 April. Di Itali, Datuk Bandar Naples Luigi Di Magritis mendesak kerajaan segera bertindak memastikan kestabilan sosial dan membantu rakyat terjejas akibat COVID-19. Tegas beliau, jika langkah berkenaan lambat dilaksana, tidak mustahil segelintir rakyat akan terbabit dengan jenayah bagi meneruskan kehidupan. Setakat ini, Naples menunjukkan program bantuan dikenali sebagai Solidarity Fund of the City. Baik, selanjutnya kita akan ikuti perkembangan sukan. Dan kita bersama Fazli Ibrahim, silakan. Kejohanan e-sport My Stay at Home Challenge usaha sokong PKP.
selepas 3 minggu pemain Bayern Munich adakan latihan tanpa peminat. Kita mulakan sembang sukan dengan perkembangan ini. Kementerian Belia dan Sukan KBS dengan kerjasama Persatuan Sukan Elektronik Malaysia ESM akan menganjurkan kejohanan My Esports My Stay at Home Challenge sebagai inisiatif menyokong usaha kerajaan menguatkuasakan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Kejohanan yang diadakan secara dalam talian ini akan melibatkan 13 negeri serta 2 wilayah persekutuan bermula 9 hingga 14 April. Menerusi kenyataan media KBS menjelaskan, kejohanan ini merangkumi dua jenis permainan iaitu Mobile Legends, Bang Bang MLBB dan Player Unknowns, Battlegrounds Mobile, PUBG Mobile secara berkumpulan. Pendaftaran akan dibuka kepada seluruh peminat e-sports di Malaysia bermula 6 April 2020 menerusi media sosial KBS dan ESM. Sasaran jumlah penyertaan peringkat negeri bagi MLBB adalah 64 pasukan yang meliputi penglibatan seramai 320 pemain. Manakala bagi PUBG Mobile pula, sebanyak 64 pasukan disasarkan dengan penglibatan seramai 256 pemain. Kejohanan ini dianjurkan bukan sahaja sebagai pengisian aktiviti di rumah sepanjang PKP, malah merupakan usaha dalam mendidik masyarakat bahawa sukan elektronik adalah sukan yang mempunyai potensi dan mampu melahirkan atlet e-sports profesional serta pembangunan industri e-sports. Selain itu, aspek kesihatan pemain akan turut diberi penekanan melalui penerapan elemen pendidikan sepanjang kejohanan berlangsung. Beralih ke sukan pemotoran, buat masa ini prinsipal pasukan Petronas Yamaha Sepang Racing Team SRT Dato' Razlan Razali tidak bercadang untuk membuat pemotongan gaji ke atas pelumba dan kaki tangannya ekoran wabak pandemik COVID-19. Tambah Dato' Razlan, pasukannya dibantu oleh pemegang hak perlumbaan dona dalam aspek kewangan sepanjang krisis ini. Sukan-sukan terkemuka dunia seperti bola sepak dan perlumbaan F1 sudah memulakan pemotongan gaji kaki tangan dan pemain disebabkan wabak COVID-19 yang berlanjutan. We are blessed in a way that the commercial rights holders Dorna and IRTA have provided financial assistance to the teams across all three categories, and this will definitely help the teams while there's no racing. But the priority for us is the welfare of our team members, and we will do as much as we can to take care of them financially as well. Daripada 20 litar perlumbaan kelas perdana MotoGP, sebanyak 6 litar telah dibatalkan atau ditangguh penganjurannya disebabkan wabak berkenaan. Bermula dengan pembatalan perlumbaan pembukaan di Qatar dan diikuti di Thailand, Amerika Syarikat, Argentina dan terbaharu Spanyol. Sukan luar negara. Pemain Bayern Munich akan kembali melakukan latihan hari ini. Pengurusan pasukan tersebut berkata latihan akan diadakan buat pertama kalinya sejak Bundesliga digantung disebabkan penularan wabak COVID-19. Bayern menerajui takhta Bundesliga dengan 4 mata ketika musim perlawanan dihentikan pada 13 Mac lalu. Kenyataan yang dikeluarkan kelab menyebut pasukan pertama Bayern Munich akan kembali membuat latihan dalam kumpulan yang kecil bermula Isnin 6 April. Kata kenyataan itu lagi, semuanya akan dilakukan dengan koordinasi teliti dengan mematuhi polisi kerajaan dan pihak berkuasa berkaitan. Peraturan tentang kebersihan akan dititik beratkan dan dipantau dengan ketat. Pegawai Liga Bola Sepak Jerman menasihati pasukan yang bertanding mengambil cuti rehat dari melakukan latihan sehingga semalam. Bayern berkata latihan akan diadakan secara tertutup dan orang awam tidak dibenar berada di lokasi. Dalam usaha memperlahankan penyebaran wabak COVID-19, Bayern meminta peminat mereka untuk terus mematuhi arahan pihak berkuasa dan meminta mereka jangan sesekali datang kepada latihan pasukan itu. Lebih 1,300 orang mati di Jerman disebabkan jangkitan COVID-19. Pemain Liga Perdana Inggeris yang bergaji besar tanpa disedari menjadi sasaran ramai ekoran krisis kewangan yang tercetus disebabkan pandemik COVID-19. Pegawai kerajaan kini memberitahu pemain bertaraf bintang supaya membuat pemotongan gaji.
Setiausaha Kesihatan Matt Hancock menggunakan sesi penerangan ringkas kerajaan setiap hari tentang krisis dengan memberitahu pemain supaya membuat sumbangan, membuat pemotongan gaji dan melakukan apa yang boleh di pihak mereka lakukan. Rundingan berterusan di antara Persatuan Bola Sepak Profesional PFA, Liga Premier dan Liga Bola Sepak Inggeris EFL dengan kesatuan pemain yang menerima pandangan mereka perlu berkongsi tekanan kewangan ekoran wabak COVID-19. Bagaimanapun, dengan menunggu 3 minggu sejak bola sepak di England ditangguhkan disebabkan sebab-sebab kesihatan awam, pemain dan Liga Premier yang sudah pun hilang perhubungan awam mereka. Keputusan oleh 4 kelab Liga Premier untuk mengadakan skim bantuan kerajaan yang direka bentuk untuk melindungi pekerjaan di syarikat yang terjejas ditentang kerajaan. Rancangan Tottenham, Newcastle, Norwich dan Bournemouth untuk menggunakan tabung bagi membayar 80% gaji kaki tangan yang bukan pemain sehingga maksimum $3,100 sebulan. Gaji purata pemain Liga Premier adalah £3 juta setahun menurut kajian terbaru Global Sport Salaries. Di Brazil pula, kelab bola sepak ternama bertindak menyerahkan stadium masing-masing untuk membenarkan pihak berkuasa kesihatan menjadikan ia hospital dan klinik lapangan dalam usaha memerangi wabak COVID-19. Dengan semua acara sukan bola sepak di negara itu ditangguhkan sehingga diberitahu kelak, lebih separuh kelab dalam Liga Utama Brazil menyerahkan stadium mereka kepada pihak berkuasa di bandaraya padat dengan penduduk São Paulo dan Rio de Janeiro. Bandaraya berkenaan cuba untuk meluaskan kapasiti hospital masing-masing dalam menangani krisis COVID-19. Juara Amerika Selatan ketika itu Flamengo menyerahkan kawalan ke atas Stadium Maracana yang terkenal di Rio de Janeiro kepada pihak berkuasa. Presiden klub Rodolfo Landim berkata, ketika ini dia mahu negara merah hitam itu memperbaharui harapan dan bekerja untuk hari mendatang yang lebih baik. Katanya lagi, marilah kita menjaga orang-orang tua dan membantu mereka yang paling memerlukan. Pihak berkuasa di São Paulo, bandaraya terbesar di Brazil, berkata mereka akan memasang 200 katil di hospital lapangan stadium perbandaran Pacaembu untuk mengurangkan tekanan ke atas hospital bandaraya yang ada. Dua klub terbesar di São Paulo juga memberikan pertolongan. Eddie Jones menandatangani pelanjutan kontraknya selama 2 tahun lagi sebagai jurulatih pasukan rugby England. Ia akan menyaksikan beliau terus bertanggungjawab terhadap pasukan itu sehingga penghujung Piala Dunia 2023 di Perancis. Perkara itu diumumkan Kesatuan Bola Sepak Rugby England Khamis lalu. Warga Australia berusia 60 tahun itu mengambil alih teraju Rugby England selepas pasukan kebangsaannya ditunjukkan pintu keluar seawal pusingan pertama pada Piala Dunia 2015. Perjanjian terkini Jones berakhir pada 2021, tetapi perbincangan berterusan tentang pelanjutan sejak beliau memimpin England sehingga ke peringkat akhir Piala Dunia tahun lalu di Jepun apabila mereka ditewaskan oleh Afrika Selatan. Kontrak terbaru Jones bermakna beliau akan menjadi ketua jurulatih yang berkhidmat paling lama untuk pasukan England melepasi tempoh 8 tahun Cliff Woodward yang menerajui pasukan yang memenangi final Piala Dunia 2003 apabila mereka mengalahkan Australia yang dilatih oleh Jones ketika itu. Apabila Philip Klein Herrero terpaksa membatalkan cuti meluncur saljinya kerana wabak COVID-19, beliau mereka pengalaman sukan musim sejuk yang unik di rumahnya di sebuah flat di Barcelona. Video apa yang dilakukannya kemudian menjadi viral. Pembuat video dan peluncur ski amatur berusia 28 tahun itu berkata dia telah mencetuskan kreativiti. Hasilnya, video berdurasi 5 saat yang dinamakan Free Ride at Home dirakam menggunakan kamera yang dipasang pada siling dan telah ditonton sebanyak beberapa ratus ribu kali di YouTube dan platform lain. Katanya, pada hari Spanyol mengisytihar perintah berkurung bagi seluruh negara, dia telah membeli tiket bas untuk ke La Greve, Perancis. Selama seminggu bersama anggota keluarga bertujuan meluncur salji. Ia adalah percutian yang telah lama ditunggu setelah mengumpul wang selama setahun dan semuanya telah dirancang.
Klein Herrero, seorang jurutera di syarikat pembuat kereta Sepanyol. Sid memberitahu dia boleh sahaja menaiki bas tersebut. Tetapi setelah melihat situasi semakin tidak terkawal pada setiap minit, dia mengambil keputusan untuk tidak meneruskan niatnya kerana ia kurang bermoral kerana mahu meluncur salji ketika orang ramai mati di Sepanyol. Jumlah keseluruhan kematian ekoran COVID-19 di Sepanyol kini melepasi angka 11,700 orang, tambah Klein Herrero. Perintah berkurung membuatkan dia berfikir tentang meluncur salji setiap masa. Jadi, dia mula memikirkan bagaimana cara melakukannya tanpa keluar dari rumah. Hasilnya, seperti mana yang anda lihat dalam video yang dimuat naik olehnya. Perkongsian yang cukup menarik. Balikkan saya nak cuba. Okey, segmen sukan berakhir di sini dan selepas ini kita akan kembali bersama dengan Haji Syahril dan juga Fiona. Dan teruskan sokongan anda kepada Atlet Negara. Selamat malam. Sebelum ini, itulah foto lembaga putih berdiri di atas sebuah van sehingga menimbulkan ketakutan pada orang ramai yang keluar pada waktu malam. Gambar itu milik seorang pengguna Facebook, Muhammad Urabil alias. Beliau dikatakan berbuat demikian kerana ingin menakutkan remaja yang ingkar perintah kawalan pergerakan PKP. Polis turut berterima kasih kepada Muhammad Urabil kerana turut membantu dalam penguatkuasaan PKP. Ini pula video tular di laman sosial memaparkan gelagat lelaki menyelamatkan diri daripada dikejar angsa yang mencuit hati netizen. Video ini meraih 500,000 tontonan. Rata-rata netizen terhibur melihat video tersebut. Baik, baru-baru ini seorang pengguna Twitter dikenali sebagai @akuorangapa berkongsi satu posting mengenai majlis convocation dihadiri robot mewakili para graduan. Majlis convocation Pusat Pengajian Tinggi di Tokyo, Jepun itu berlangsung pada 28 Mac lalu di Hotel Grand Palace. Bagaimanapun, graduan tidak dibenarkan hadir kerana bimbang penularan COVID-19. Jadi robot digunakan untuk mengambil ijazah. Adakah anda salah seorang yang terjebak dengan cabaran terbang? Jangan malu kerana ramai netizen dan selebriti turut terjebak. Tular satu video memaparkan lelaki Indonesia melakukan aksi-aksi rumit sambil terapung seperti membawa motosikal dan bergaduh. Video itu meraih lebih 1.7 juta tontonan. Seluruh rakyat Malaysia, anda duduk di rumah, stay safe, biar kami yang bekerja. Anda duduk di rumah, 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 biar kami bekerja. Jangan keluar rumah, jangan ingkar arahan, jaga diri masing-masing, be safe. Anda duduk di rumah, biar kami yang bekerja. Anda duduk di rumah, biarkan kami yang bekerja. Anda duduk di rumah, biar kami yang bekerja. Kami sampaikan maklumat pada anda, anda duduk di rumah, just stay at home. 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 Baik, paparan itu mengakhiri berita perdana edisi Isnin 6 April. Selaras perintah kawalan pergerakan, duduk di rumah, jangan keluar. Jaga diri dan keluarga serta sentiasa gunakan cecair pencuci tangan untuk kebersihan. Dan terus setia bersama saluran berita dan RTM, jenama dikira paling dipercayai. Itu, assalamualaikum. Salam sejahtera. Jumpa lagi.